dengan CJ yang aku ada ni, confirm aku dapat kerja. Oh, manager pula tu. Oh, panas tu. Ayah. Oi. Nak, kejap nak. Kenapa botol ni bang kat sini nak? Tong sampah sebelah aje nak. Awak pak cik. Ada masalah ke? Memang tak ada masalah. Anak fikir dah pak cik dah sapu daripada belakang tu dah bersih sampai sini pak cik ni kerja nak siap dah. Pak cik, sebotol pun takkan tak boleh angkat pak cik. Bukan tak boleh angkat nak. Pak cik dah tua tak larat. Pak cik, kalau tak larat, jangan kerja. Jaga cucu kat rumah. Kenapa buat macam ni nak? Sini kan interview? Haa, tu ada kaunter. Assalamualaikum kak. Ya, waalaikumsalam. Okey, saya dapat panggilan untuk interview sebagai your time manager. Sekejap saya cek. Encik Syawal Fitri ke? Ya, saya. Okey, sila tunggu kat luar. Okey, boleh. Terima kasih. Baik. Lama lagi pergi dengan manager kat sini. Eh, pak cik. Pajar kat sini pun ya. Tolong. Anak, janganlah buat macam ni. Tung sampah sebelah je. Tolonglah sekejap. Takkan ni pun tak boleh sapu. Anak dah melampau ni anak ni. Pak cik, aku akan jadi manager dekat sini. Jangan harap hang akan hidup senang nanti. Makan kerja buta. Jalanlah. Buat kerja pun lambat. Rasa sombong. Encik Syaufitri, sila masuk. Ya, saya. Sudah pakai manager. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sila duduk. Terima kasih. Eh, pak cik. Eh, maaf, maaf. Tuan. Tuan ni kena nak interview saya. Ya, saya nak interview awak. Tengok resume awak. Wow. Ijazah sarjana muda dengan kepujian. Ya, tuan. 3.8 CGPA. Tapi satu je tak bagus. Adab. Adab awak terhadap manusia. Adab awak terhadap alam sekitar. Saya minta maaf tuan. Saya ingat tuan cleaner tadi. Kalau saya cleaner pun takkan saya nak dilayan seperti sampah yang awak buang tadi. Saya betul-betul minta maaf tuan. Tapi tuan, dengan kelayakan saya, saya sesuai kerja dengan tuan. Minta maaflah. Syarikat saya tak akan ambil orang macam awak. Orang yang tak ada adab. Awak faham? Faham tuan. Saya tahu. Resume dan sijil awak ni telah mencapai KPI syarikat saya. Tapi awak ingat, kalau awak buang sampah tu tadi dalam tong, mungkin saya telah mengambil awak bekerja. Awak cuba bayangkan, kalau semua orang ni berperangai macam awak, kotorlah alam sekitar kita. Sekali lagi saya minta maaf tuan. Saya takkan ulangi lagi.
Terima kasih tuan. Tunggu sekejap. Ni. Botol lawak tadi. Tolong buang dalam tong sampah. Baik tuan. Kalau aku balik tong sampah tadi, confirm aku tak tahu jauh.